hari Isnin saya terpaksa cancel kelas. Saya terpaksa, sorry bukan cancel. Saya terpaksa postpone kelas sebab saya uh, ada academic paper yang deadline dia ialah hari ni. So nak rushing untuk kejar artikel dalam 3,000 to 5,000 words tu saya perlukan lebih masa lah sebab submission tu atas nama sekolah kan, so sebab itulah terpaksa minta postpone lah hari tu. Tapi hopefully lepas ni dah tak ada dah terkejut-terkejut tiba-tiba kena cancel kelas macam hari tu ya. So dalam Telegram saya ada nyatakan dekat situ hari ni kita start pukul 8 sebab kita nak ganti kelas yang saya cancel sebab demam hari tu. Lepas tu next 3 days pada hari Isnin 16 hari bulan dan 23 hari bulan serta hari Rabu 18 hari bulan kita start pukul 8 the next 3 classes ya. Lepas tu kita start 8.30 balik lah. Okay. Ataupun kod lah kan, kod lah nanti kita buat vote. Kod kalau kamu selesa dah start pukul 8, kita boleh buat 8 sampai 9.30. Kod lah kamu selesa macam tu ya, nanti kita buat vote. So as pointed out by Nurin last week, okay, kita hari ni akan tengok mechanism of heartbeat. So bila kita cakap pasal mechanism of heartbeat, kita akan sentiasa tengok, kita akan tengok juga what are the structure and function of each structure yang kita tengok tu dalam konteks to produce a heartbeat. So for example dekat sini dia bagi satu statement, the pumping of the heart and the contraction of the skeletal muscle produce a force that enable blood to circulate in humans. So, bila kita sebut pasal pumping action of the heart, we are talking about muscles and also nerve. So, badan kita dia menghasilkan pergerakan disebabkan oleh contraction of muscle. So, when berlaku contraction and relaxation of muscles ni berlaku disebabkan oleh kehadiran impulse, electrical impulse. Jadi bila kita cakap pasal penghasilan pergerakan pada mana-mana bahagian badan yang pergerakan dia dihasilkan oleh muscle, so we are basically talking about the existence of muscles of that particular structure and also nerve. So for this particular diagram, soalan dia ialah explain one adaptation of the heart that enables this process to occur. Dia ada highlight cardiac muscle kat situ, but you can also explain different adaptation pada atau different structure, specific structure yang ada pada jantung. Boleh mula? Ya, ada orang hantar kat Telegram ni nak kenapa ya? Oh, alright. Okay, masuk lambat sikit. Alright, okay. No worries. Alright, boleh mula? You can choose. Ada beberapa adaptation yang kita boleh cerita kat sini. Dia highlight kat situ cardiac muscle. So mungkin nak cerita pasal cardiac muscle. Atau nak cerita pasal structure yang enable the flow of electrical impulse. Apa dia? Okay. Ataupun kalau tengok dekat surface tu, dia ada blood vessels, ada tak kaitan dengan blood vessels, for example. Ya, so kalau kita tengok dekat sini, in order to produce pumping action of the heart tu, ada dua tisu utama yang diperlukan untuk menghasilkan pergerakan. Nombor satu ialah muscle. So dalam konteks jantung, muscle apa yang ada dekat situ dan apakah ciri-ciri yang ada pada muscle tu yang menyebabkan dia boleh buat pumping action of the heart tu. Okay. Ataupun muscle dia contract atau relax bila dia terima
impulse, electrical impulse. So apakah ciri-ciri yang ada pada muscles yang membolehkan dia transmit impulse ke? Dan apa-apa adaptation lah yang membolehkan impulse tu bergerak dalam jantung, membolehkan jantung tu contract and relax to produce a heartbeat. Okay, myogenic is one. Good. Itu sifat myogenic tu berkaitan dengan pergerakan impuls lah. Right, boleh teruskan. Maka ada 3 alright. Okay. Sifat cardiac muscle yang myogenic. Okay. Bagaimana kita juga boleh sebut pasal susunan cardiac muscle tu. Macam mana dengan susunan cardiac muscle? What do you think? Misalnya susunan cardiac muscles tu sekejap ya. Saya baca dulu kat sini. Okay, good Nurin. Sifat myogenic tu dapat 1. Lepas tu contract and relax without receiving impulse from nervous system. Oh, okay. Dia boleh relax, contract and relax rhythmically walaupun dia berada di luar badan dan place in a warm oxygenated solution containing nutrient. Boleh. Satu lagi kita juga boleh kata untuk konteks nervous system, dia hanya control pacing of the heartbeat saja. Nak slow down atau nak increase heartbeat. Okay, so itu antara poin yang kita boleh tambah jugalah. Sifat dia myogenic, contract and relax without receiving any impulse signal from nervous system. But what nervous system control is the pacing of the heartbeat. Kadar yang tinggi ke atau pada kadar yang rendah kan? Okay. Okay, saya tengok kat sini Putri pun nak cerita pasal sifat myogenic. Okay, so basically bila kita nak cerita pasal adaptation atau penyesuaian, kita bercakap dari segi memberikan nama kepada struktur yang specialized pada organ tersebut atau pada sistem tersebut, and then characteristic of that structure that we have named, and then the function of the characteristic. For example, the heart consists of cardiac muscle tissue. And then dia punya karakteristik it intersect and connected with one another. Function dia intersect and connected with one another is to allow electrical impulse to spread rapidly throughout the heart. So kita boleh juga cakap mengenai sifat dari segi susunan yang ada pada 2 jawapan Nurin dan Putri dah delete dah. Ada 2 jawapan kat sini tadi adalah sifat myogenic. Okey, sifat yang kedua. Okey, so ada 2 sifat dekat situ, sama ada kita cerita mengenai sifat yang myogenic atau sifat susunan yang susunan cardiac muscle yang intersect and are connected with one another that allow electrical impulse to spread rapidly through the heart, and cardiac muscle are able to contract and simultaneously and uniformly. Teacher, why it is Yes. called as electric impulse? Sebab dia guna tenaga elektrik. Dia memang elektrik. Oh, okay. Thank you, teacher. Nanti kita akan level form 5
Tengok tak? Oh tak. Nanti bila kamu pergi buat A-level bio, kamu akan belajar macam mana kita ada belajar sodium potassium pump masa transport across plasma membrane kan. So sodium potassium pump tu menyebabkan ada sepanjang kita punya nerve tu ada different in charges. So ada kawasan zone charge negatif, ada kawasan zone charge positif. So different in charges ni menghasilkan elektrik yang bergerak from one end of the nerve to another. Daripada cell body kepala nerve tu sampai ke hujung ekor nerve tu. So kenapa electrical impulse boleh bergerak? Sebab sodium potassium pump menghasilkan difference in charges. So memang elektron bergerak lah. So the movement of electron produce electric. Tapi nanti kita akan belajar dalam nervous system, once the electrical impulse arrive at the end of the nerve, the signal will be converted into chemical signal, and then chemical signal tu pass kepada another nerve untuk generate another electrical impulse lah. Cuma dalam level form 5, kita tak belajar generation of electrical impulse, kita hanya belajar once the electrical impulse want to be transferred to another nerve, kita belajar synapse kat tengah-tengah tu. Yang tu kita belajar. Okay, generation of electrical impulse tu belum lagi lah. Okay, itu apa nak kata to expand apa yang Nurin tanya tadi lah. Alright. Okay. Boleh, no problem. Okay, dua-dua soalan jawapan ni pun dapat markah. Okay. Sebenarnya bila kamu sebut cardiac muscle tu pun dah dapat. Tapi nak bagi cantik lagi, kita boleh mulakan ayat kita dengan the heart consists of cardiac muscles. Titik. Lepas tu ayat yang dua-dua Nurin dengan Putri tulis ni adalah characteristic of cardiac muscle. Cardiac muscles are myogenic. Titik. Sudah dapat poin yang kedua. Poin yang ketiga, contract and relax without receiving any impulse. Itu adalah poin yang ketiga. Macam tu ya. Okey, bagus. Hebat jawapan keduanya. Okey, next kita nak tengok selain daripada cardiac muscles, other structures atau other components of the heart that is also important are the structures that enable the movement of electrical impulse lah. Okay, kita tadi kata sifat heart muscle ada myogenic sebab ada structure yang nama dia sinoatrial node atau SA node. SA node ni dia boleh generate its own electrical impulse. So kita panggil SA node ni sebagai pacemaker. So what the nervous system do is to stimulate sinoatrial node ni to increase atau decrease the frequency of electrical impulse generated. Itu saja. Tapi untuk menghasilkan contraction of the heart tu, SA node ni sentiasa menghasilkan impulse, tidak perlu tunggu arahan daripada nervous system. So SA node ni kita nampak kat situ dia ada cabang dia, dan cabang SA node ni cover the whole atria and then converge into bergabung semula dekat atrioventricular node, AV node ya. Saya salah label kat situ, AV node. So and then from the AV node, cabang yang seterusnya ialah salosaraf nama bundle of His, followed by Purkinje fiber. Purkinje fiber ni covers the entire ventricle area. So SA node generate impulse move to the whole part of atria and converge at the AV node, turun sepanjang bundle of His, pergi ke Purkinje fiber. So pada next slide ni saya nak tunjukkan hubungan antara the movement of blood inside the heart dengan the movement of electrical impulse. So electrical impulse tu boleh nampak kat situ lah yang warna kuning tu, cahaya warna kuning tu, dan tengok dekat macam mana fluid tu bergerak .
Nampak bila impulse tu dah sampai dekat AV node, baru atrium, baru both atria fully contracted and become almost empty. The contents of the atria semua dah pindah, almost all have been transferred to ventricles. And then bila kita tengok impulse, bila impulse sampai kat Purkinje fiber, baru ventricle start to contract. Masa dari AV node turun ke bundle of His tu, tak ada contraction lagi. Sampai Purkinje fiber at the apex of the heart, pada muncung jantung tu, barulah start contraction. So, kita nampak dekat situ, bila start contraction pada apex of the heart, darah ditolak dari bawah naik ke atas, pergi ke pulmonary vein dan juga aorta. Teacher, maksud pulmonary artery. Yes, Nurin. Yes. Maksudnya SA node ni dia memang untuk contraction. Dia untuk generate impulse. Yang contract masa. Oh, okay. Thank you, teacher. Alright. Okay, jom kita tengok. Okay, ni dia punya flow lah. Okay ya. Nanti kita try soalan yang berkaitan. So, seperti yang ditunjukkan dalam animated GIF tadi. Okay, when the first SA node yang generate electrical impulse. Generation of electrical impulse ni does not depend on the instruction from the nervous system. Nervous system hanya indicate atau signal pada SA node to increase frequency atau lower the frequency of electrical impulses generated. The electrical impulse from the SA node will spread to both atria and then causing the atria to contract simultaneously. Atrium kiri dengan kanan dua-dua contract pada masa yang sama. When atria contract, the pressure inside the atria is very high, pushing the blood downwards. So bila blood flows downwards, it will force bicuspid valve and tricuspid valve to open. Macam dalam gambar lah kita tengok. Bicuspid valve dengan tricuspid valve dibuka sebab ditolak dengan kuat oleh darah yang mengalir dari atrium pergi ke ventricle. So, at the same time, while this is happening, the electrical impulse has reached AV node dan turun ke bawah, turun ke sepanjang bundle of His until the Purkinje fibers. Purkinje fibers ni Purkinje fibers ni bermula daripada apex of the heart. Okay. Apex of the heart tu muncung jantung tu ya. So when electrical impulse arrive at the Purkinje fiber, the electrical impulse will start to spread to both ventricles. So ventricles will start to contract from the apex upwards, pushing the blood. Kalau kita tengok dekat diagram yang keempat tu, ventricle contract dari bawah, pushing the blood upwards. So daya tolakan ini akan menolak darah ke atas. Tapi disebabkan design bicuspid valve dengan tricuspid valve tu macam tu, jadi daya tolakan darah dalam ventricle ni will causes the bicuspid and tricuspid valve to close, but the semilunar valve open. Jadi tak adalah masalah blood tu patah balik pergi ke atrium sebab bicuspid dengan tricuspid valve tutup. The only pathway available for the blood in the ventricle is upwards, pushing open the semilunar valve in the in the pulmonary pulmonary artery ke pulmonary vein? Saya pun dah terconfuse ni. Pulmonary artery, yes. Sebab dia bawa deoxygenated blood. So, dalam ventricle kanan, dia push darah outwards masuk ke dalam pulmonary artery. Manakala dalam ventricle kiri, push darah outwards masuk ke aorta. Why is this happening? Because the ventricle contract, the blood is in very high pressure,
pushes the semilunar valve to open. Okay, darah pun masuklah dalam aorta dan pulmonary artery. Okey. Kemudian, okey, ada soalan tak kat sini? Okey, tak ada soalan dekat slide ya. Alright. So, the opening and closing of the valve ni lah yang menghasilkan bunyi pada kita punya jantung. So when the bicuspid and tricuspid valve closes due to the contraction of ventricle, it produce loud sound. Tapi bila ventricle relax, the relaxing of ventricle will causes the semilunar valve to close. Bunyi yang dihasilkan ialah dub. Okey, sekarang ni kita bercakap mengenai daya yang menolak darah keluar dari jantung pergi ke seluruh badan. Bagaimana pula daya yang menolak darah naik balik pergi ke jantung? So, as depicted in the animated GIF here, once the blood is supply atau spread throughout our body, kita dah discuss last week, berlakulah formation of tissue fluid, and a part of the tissue fluid, 85% of the tissue fluid re-enters the vein, and then masuk dalam vein ni nak hantar pergi ke jantung balik lah. So macam mana nak hantar? The vein is surrounded by different muscles. So the skeletal muscle surrounding the vein will contract and relax macam dalam gambar. When our muscle contract, it becomes thicker. Dia jadi lagi tebal. So it will compress the vein to become smaller and pushes the blood upwards. Kenapa darah tak patah balik? Kenapa darah hanya bergerak upwards? Because of the existence of valve. Okay. Pada masa yang sama juga, our blood vessels have smooth muscles as part of the wall of venule and also vein. So smooth muscle juga ada function lah, dia juga boleh contract and relax to push the contents of the vein and venule back towards the heart. Satu hala sahaja. Okey, jom kita tengok soalan-soalan yang berkaitan dengan mechanism of heartbeat ni lah. Okey, pertama sekali kita mulakan dengan soalan aras rendah dulu. Ada diagram 1.1 that shows a cross section of the human heart, and can you name node P and state the function of node P? Okey, total marks untuk kedua-duanya untuk name dengan state ni ialah 2 markah. Okay, good job. Memang nama dia ialah SA node atau sinoatrial node. And the function is to generate electrical impulse. Very good.
Okay, function dia very simple. Sebab tu markah dia 2 markah sahaja. Sebab untuk menyatakan satu dan untuk apa tadi? Untuk menamakan tu satu. Allah, baru lupa pula nama, ada dua apa soalan dia ialah kena namakan juga ya. Next one. Okay, good. 2 markah. Okay, oh sangat panjang ya jawapan Rabiatul tu. Boleh, tak ada masalah ya. Alright, jom kita tengok soalan yang seterusnya. Okay, dalam situasi ni, if SA node is impaired and artificial pacemaker can be used. Okay, sebab ada gambar kat situ ya, artificial pacemaker. How does this pacemaker work? Okay, how does this pacemaker work? Okay. So, SA node tak ada, ganti dengan artificial pacemaker. So, apa yang berlaku kat situ? Okay, good job everyone. Sebab nama dia artificial pacemaker. Okay, artificial pacemaker. Jadi function dia sama macam function macam function SA node lah. So function dia ialah generate electrical impulse. Lepas tu impulse tu pergi mana? Yes, very good. Seperti cadangan puteri. Spread rapidly in both atria. And then atria tu buat apa? Atria contract simultaneously. Lepas tu impulse pergi ke mana pula kan? Okay, teruskan. Maknanya cerita dia sama macam cerita function of SA node. Okay, beza dia ialah kita guna artificial means. We use artificial means to generate electrical impulse.
Okay, let's see here. Okay, good. So, cerita kita sama macam kita cerita contraction biasa ya. Nombor satu, artificial pacemaker generate electrical impulse. Nombor dua, electrical impulse spread to both atria. Nombor tiga, both atria contract and the electrical impulse will arrive at the AV node and transferred to bundle of His. Ini dah sampai point ke 4 ya. Markah dia 3 je kan. Okay. Katalah kamu tak cerita both atria contract. Kita tengok the next point. Impulse arrive at the AV node and then transferred to the bundle of His, and then once the impulse arrive at the Purkinje fiber, both ventricles will contract pula. So sampai cerita ventricles tu sudah ada sampai 6 sentences lah. Tapi soalan ni sampai 4 marks kan. So sampai cerita before ventricle contract tu pun okey juga. Tapi cantiknya cerita sampai ventricle contract lah. Barulah sempurna mechanism of heartbeat tu. Okay. Let's take a look at another question ya. Oh, sekejap. Saya screenshot dulu sampel answer lupa pula. Alang kepalang kita ada satu sampel answer for us to refer to nantilah. Okay. Tak keluar pula saya punya snipping tu ni. Okay, dah ada. Alright. Okay, sekejap. Saya share dulu. Nanti kita pergi ke kita pergi ke next question ya. Alright, untuk next question yang juga related dengan artificial pacemaker ni, ini adalah soalan kebat. What are the implications of using the artificial pacemaker as compared to the sinoatrial node? Ini tak perlu, ni bukan soalan explain, dia tanya soalan macam menyatakan jugalah. So we just list out the implication pun boleh. Okay, kita boleh list out saja apakah implication yang kita boleh fikirkan. What do you think? Ni kan macam basically macam major surgery kan. Adik slow down sikit. Alright, thank you. Okay. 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 Oh, okay. That is the risk also. Boleh berlaku infection pada tempat surgery tu. That is a good idea. Sebab ini adalah artificial kan. Okay. Idenuri tu menarik. Electrical charger supply not sufficient as the sinoatrial node. Mungkin sebab dia kurang battery because battery has to be changed. Kan? Okay. Lepas tu kalau kita tengok pada diagram tu, nampak kat situ dia punya structure tu kan. Structure tu terpaksa nak kata apa, kena structure pada pacemaker tu kena dicucuk pula pada jantung. So apa risiko kat situ bila structure pacemaker atau komponen pacemaker tu dicucuk pada jantung?
Infection boleh, apa, masalah tak cukup bateri jadi menyebabkan charger supply not sufficient. Okey. Kemudian disebabkan ini adalah surgery. Apa lagi apa kesan-kesan daripada surgery. Lepas tu apa idea dari Nurin tu boleh kembangkan lagi. Bila electrical charger supply not sufficient tu, apa jadi kepada heartbeat rate? For example. Okay. Apa jadi pada heartbeat rate? Okay, good job. Okay, I can see here apa bila apa ada masalah electrical impulse generated tu charger supply tu not sufficient, mungkin boleh menyebabkan irregular heartbeat. Kan? Atau heartbeat rate decrease over time. Good, boleh. Boleh jadi infection. Okay. Okay, kalau fail bukan boleh menyebabkan stroke tapi boleh matilah kan. Faulty artificial pacemaker can cause death kan. If the pacemaker fail, cause death lah. Heart failure pun boleh cause stroke tu. I would disagree lah. Fail sebab blood pressure tinggi sangat, boleh lah. It's not properly regulated lah basically. Kalau pacemaker tu tak properly regulated, menyebabkan high blood pressure, menyebabkan stroke, atau menyebabkan heart failure, atau menyebabkan kematian lah. Okay. Kemudian masalah artificial pacemaker ni juga ialah berkaitan dengan bleeding pula, infection tu kan, sebab ini adalah surgery, so boleh menyebabkan internal bleeding kan. Lepas tu irregular heartbeat tu menyebabkan difficulty in breathing boleh, ataupun tadi kan heartbeat rate will decrease over time, macam Wan Adrina sebut. So Wan Adrina boleh tambah kat situ juga menyebabkan difficulty in breathing kan. Ada kaitan juga tu. Kemudian sebab dia pakai bateri kan, macam kamu sebut pasal energy supply tu kan. So have to go periodically, after certain period of time, the battery of artificial pacemaker must be changed, atau artificial pacemaker tu pun perlu ditukar selepas certain period of time sebab dia mechanical kan. Okay, dan apa-apa implication daripada pembedahan juga diterimalah untuk soalan ni ya. Okay. So, ini contoh soalan kebat sebab dia kata what are the implications kan, sebab dia kan tanya what, so what tu basically kita nyatakan lah. Kita nyatakan, senaraikan saja apa kesan-kesan dia, tak perlu explain lah. Okay, I give you another minute, nanti kita tengok mechanism of blood clotting pula ya.
Okay, let's take a look at the next one, mechanism of blood clotting, ya. Okay. So, blood clotting ni is one of our body's first line of defense mechanism. Bila ada injury atau ada external wound atau internal wound, blood flow tu berlaku blood flow out of the blood vessels. Jadi blood clotting ni is one of the first response of our body to stop atau minimize the loss of blood, to prevent microorganisms from entering the bloodstream sebab it is a physical plug that covers the leak at the wall of blood vessels. Jadi apabila darah tidak dapat dikekalkan dalam blood vessel, maka tidak adalah reduction of blood volume. Kalau darah keluar, nanti isi padu darah dalam salur darah berkurang. Nanti blood pressure menurun pula kan. So oksigen tak sampai kepada sel. So blood clotting ni penting untuk maintain the blood pressure, to prevent excessive blood loss and prevent from the decreasing pressure, decrease blood pressure to a dangerous level. Okay. So, kalau kita tengok kat sini, okay ya. Sekejap ya. Basically, matlamat blood clotting ialah untuk membentuk temporary plug to give time, to give a chance for the formation of new skin and new blood vessel wall underneath the clotting, underneath the scab formation. Okay, kita tengok dekat sini lah lagi senang ya dia punya mekanisme. So, pada rajah ini ditunjukkan daripada damaged blood vessels, berlaku formation of platelet plug and then berlaku development of clot. There are two important characters here which are prothrombin and also fibrinogen. Can you complete this particular flow? Kalau kita tengok dekat situ, bila prothrombin tukar jadi struktur apa, ada satu faktor yang mempengaruhi dekat situ. Apakah faktor tersebut? Dan sebagainya lah. Okey, tolong lengkapkan dulu. Excuse me teacher. Ya. Nak tanyakan blood clotting ni kan salah satu body defense kan? Tapi kenapa kalau macam kita kan kena kalau nak derma darah atau terima darah kan kena ikut kita punya blood type tu kan? Sebab dia kata to prevent blood clotting. So macam kenapa dalam situasi tu yang tu bahaya tapi yang ni untuk body defense? Macam faham tak? Maknanya macam yang function heparin tu ke? Okey, maknanya semasa kita belajar contents of blood tu, kita belajar salah satu komponen dia ialah heparin lah. So as you can see here, the mechanism untuk jadi blood clotting tu adalah sangat susah. Kena ada banyak faktor dekat situ kan. Tapi there is a possibility yang mechanism untuk tukarkan prothrombin jadi apa dan fibrinogen jadi apa ni tetap berlaku walaupun tak ada bleeding, tak ada broken blood vessel. So to reduce the risk, that sebab itulah kena ada heparin. Dan kalau nak kata dalam konteks derma darah pun memang dalam kita punya bag of blood donated tu memang ada juga heparin dalam tu lah. Artificial heparin dimasukkan dalam tu untuk prevent blood clot. Sebab walaupun berada di luar badan kita punya darah ada tendensi untuk clot. So macam nak kata apa ya. So sebab itulah bila ada stimulus dia atau ada situasi dekat sini, memang kena buat blood clot lah seperti ada broken vessel ni. Sebab matlamat dia ialah nak buat plug. Tapi formation of plug ni juga boleh berlaku uncontrollably menyebabkan situasi yang nanti kita akan discuss lah seperti thrombosis and also embolism yang akan menyekat
aliran darah. So itu yang kita tak maulah. Jadi untuk buat blood clot ada clotting factor yang kita kena discuss kat sini. Tapi most of the time kita tak nak ada blood clotting yang tak semena-mena ni. Jadi kita ada heparin dalam kita punya darah. Adakah saya menjawab soalan Rabiatul? Okay, cikgu faham. Alright, thank you. You're welcome. Alright, okay, jom kita lengkapkan. Okay, mula-mula prothrombin tu nak tukar jadi something. Something tu apa? Dan seterusnya. Okay, almost there everyone, almost there. Okay. Okay, so the presence of thrombokinase. Thrombokinase is a type of enzyme. Thrombokinase will convert prothrombin to become thrombin. The reaction of thrombokinase is also regulated by saya mencari dekat situ vitamin K sebenarnya. Dua benda yang kat situ kan. Nombor satu vitamin K. Saya nak tengok peranan vitamin K ya. Okay. Dekat situ vitamin K. Thank you. Satu lagi vitamin K ni partner dia siapa? Okay. Lengkapkan dulu. Okay. So thrombokinase ni dia punya kerja thrombokinase ni is regulated by two different substances, vitamin K and calcium ion. Alright. So the presence of thrombokinase will convert prothrombin to become thrombin. Very good. And then the presence of thrombin will convert fibrinogen yang asalnya dalam keadaan soluble, boleh larut air, kepada fibrin, an insoluble protein fiber that forms a network atau membentuk jaringan on the surface atau on the in place between the broken vessels tu, in the wall that exists in the hole exists in the at the broken vessel tu, fibrin tu dia akan cover the entire area and will trap red blood cells, white blood cells yang berdekatan untuk menghasilkan plak. Okay, bila jaring fibrin saja tak cukup. Jaring tu kena ada isi. So isi dia ialah red blood cell, white blood cell. So all of these cellular components will be trapped inside the fibrin thread, menghasilkan plak lah. Dan lama kelamaan plak ni yang kita nampak pada kita punya luka, lepas tu lama kelamaan plak ni tukar jadi warna brown. Kita panggil sebagai scab. So scab ni allows a more
scab ni bila dia hardens, dry, bila dia jadi dry, jadi hardens, it provides a layer to enable the production of new tissue underneath it. Bila dah settle new tissue bawah tu, kita pun tengok bawah tu dah tak, dekat situ dah tak ada dah scab. Okay, kemudian jom kita tengok the next part ya. Alright, so nampak kan susahnya baru dia punya mekanisme kompleksnya untuk sampai ke tahap dapat blood clot ni. Dia bukannya dia bukannya satu proses yang senang nak berlaku, sebab bila blood clot ni berlaku tanpa situasi yang betul atau untuk buat plug pada tempat yang betul akan menyebabkan penyakit-penyakit yang kita akan bincang sekarang lah. Okey, penyakit dia, okey, kalau penyakit dia adalah badan kita excessively form blood clot, okey, badan kita rajin sangat nak buat blood clot ni, tak ada wound pun kita nak buat blood clot juga. Okay, keadaan tu kita panggil sebagai thrombosis. It is a process that that forms blood clot. Nama blood clot tu thrombus. Proses tu thrombosis. Blood clot yang terhasil tu nama dia thrombus. Kita tak panggil sebagai platelet plug sebab dia lebih kewujudan dia mengganggu salur darah. Kewujudan dia bukanlah untuk tutup kawasan-kawasan yang ada internal bleeding atau external bleeding. So bila thrombus ni terbentuk, ini akan menyebabkan salur darah tu jadi lebih sempit. Okay, thrombus, the presence of blood clot in the blood vessel will causes the blood vessels to become narrower. Dan bila blood vessel narrower, it will cause sluggish blood flow. Blood flow akan jadi lebih slow lah, menyebabkan lebih tinggi probability untuk penghasilan blood clot yang lain, sebab clotting factors tu berada dekat antara satu sama lain, increases the chances of effective collision kan. Thrombokinase tu kan enzim, so kalau dia berada dekat dengan prothrombin, sebab kawasan tu dah sempit due to sluggish blood flow, maka the higher the chance to form blood clot. Okay, kisahnya sekarang, kalau thrombus ni terkeluar daripada tempat yang dia terbentuk, pergi ke tempat lain dan menyebabkan tempat lain pula jadi tersumbat. Keadaan itu kita panggil sebagai embolism. Dan blood clot yang terkeluar dan pergi ke tempat lain tu kita panggil sebagai embolus. So embolus ni move to other parts of the body, and when it is stuck in a tiny blood vessels, dia jadi masalah lah, dia akan menyebabkan jadi salur darah tersumbat. Okay, embolism ni adalah antara, nak kata apa ya, antara side effects daripada thrombosis lah. Maknanya kena berlaku thrombosis dulu baru jadi embolism. Okey, bagaimana pula dengan penyakit yang badan dia tak boleh nak buat blood clot? So, penyakit dia ialah hemofilia. Nanti cerita mengenai hemofilia ni ada dua level. Level yang pertama yang kita belajar sekarang, iaitu kita tahu maksud hemofilia ni ialah an illness that prevents blood clotting because the gene that codes the formation of clotting factor tu tak ada pada orang yang ada hemofilia ni. Dia punya gene pada kromosom dia, gene yang sepatutnya bawa maklumat cara-cara nak buat clotting factor tu tak ada. Okey, tak ada. So untuk hemofilia, penyakit hemofilia ni adalah penyakit berkaitan diwariskan ikut jantina. So nanti bila kita belajar inheritance masa form 5, kita akan discuss dengan lebih lanjut mengenai penyakit hemofilia ni ya. Okey, jom kita tengok soalan yang berkaitan dengan penyakit-penyakit ni.
Okay. Yes, saya. Teacher, Ya. nak tanya yang trombosis ni yang darah beku tu ke? Okay. Betul. Alright. Betul. Good. Good question. Betul, darah beku. Alright. Okay, jom kita tengok. Okay, ya. So, trombosis ni juga boleh berlaku disebabkan oleh kita punya blood vessel ada cholesterol plaque. Okay. Can you explain the effect of coronary thrombosis dekat sini? Sekarang ni gambar ni tunjukkan macam mana coronary thrombosis tu terhasil, tetapi apakah kesan seterusnya? What is the subsequent effects? Okay, let's see here. Okay. Boleh. Dia nampak dekat dalam dalam gambar tu. Okay, dia nampak dalam gambar tu berlaku blockage. So that is a good idea sebab dekat situ dia hanya tunjuk arrow, lepas tu ada arrow tu patah balik kan. So kamu sebut menghasilkan blockage. Boleh. Okay. Boleh dapat. So bila blockage tu berlaku, apa jadi kepada blood flow? Blood flow lagi laju ke? Blood flow lagi perlahan ke? Oh, okay, good, Batrisha. Apa idea kamu yang kata decreases diameter tu pun adalah idea yang sangat baik. Okay, teruskan. Okay, good. Yes, disrupting the blood flow boleh atau decreases the blood flow boleh atau restricted the blood flow pun boleh ya. Okay. Diameter decrease, less or no blood flow. Okay, chest pain and shortness of breath.
Okay. Kalau dia oh yes, sebab berlaku dekat jantung. Boleh menyebabkan chest pain. Boleh. Alright. That is good. Okay. So, nombor 1, cause blockage. Nombor 2, restrict blood flow and increase pressure in artery. Kan? Bila blood flow restricted, blood pressure increase lah. Sebab diameter lagi statement kata diameter decrease tu pun boleh ya. Diameter decrease, pressure increase. Okay. Kemudian kita juga boleh sebut pasal menyebabkan penyakit isu seperti chest pain macam Trisha cadangkan. Heart attack boleh. Stroke tu KIV. Sebab kenapa? Sebab kalau kamu sebut sebelum tu increase blood pressure, mungkin more or less boleh ya Nurin. Tapi boleh berhenti sampai heart attack tu dah cukup dah. Sebab organ yang ditunjukkan dekat situ ialah jantung. Okay, unless kalau kamu sebut sebelum tu berlaku increase in blood pressure, barulah stroke tu bolehlah juga diterima. Okay, heart attack boleh, chest pain pun boleh ya. Alright, kemudian kita juga boleh kata bila dah ada thrombus ni, macam kita discuss tadi lah, thrombus ni boleh dislodge dan form embolus pula. Dari thrombus ni dia boleh tertanggal dari kawasan tu dan membentuk embolus and then causing a blockage in a smaller artery atau smaller capillary atau smaller blood vessels. Okay, ada punya point sebenarnya ada sampai 6. So mana-mana berapa 3 ya? Mana-mana 3 daripada 6. Heart failure boleh. Heart attack. Cantiknya kalau kamu nak sebut pasal heart failure dengan heart attack ni, mungkin boleh kata decrease oxygen. Sebut heart attack dengan heart failure tu boleh, tak masalah. Cuma dia punya flow dia biasanya ialah salur darah tu tersumbat sebab dia kata coronary thrombosis. Jadi salur darah tersumbat tu ialah salur darah yang membekalkan darah pada jantung kan. So salur darah tersumbat menyebabkan cardiac muscle receive less oxygen kan. Lepas tu lama-lama kelamaan that muscle tissue form and then jadi heart attack atau heart failure lah. Sebenarnya itulah dia punya flow. Bermula daripada kekurangan oksigen. Tak apa, boleh tulis. Tak ada masalah. Terus tulis heart failure pun tak apa. Tak ada masalah ya. Alright. Cuma nak kata cantiknya kalau bagi tahulah heart failure tu sebab otot jantung tak terima oksigen, menyebabkan otot jantung mati, jadi boleh menyebabkan heart failure. Alright. Saya rasa saya kena buka siap-siap immunity punya slide sebab at this pace kita macam dah nak habis ya untuk heartbeat ni. Okay, last kali. Okay, kita tengok dekat sini ya. Last kali soalan dia ialah, okay, ini adalah soalan kebat. So tadi dia sebut because of the presence of cholesterol plaque. Can you discuss the individual diet and lifestyle in relation to the changes of the artery? Discuss ni lebih kurang macam explain jugalah apa yang dia buat, apa yang dia tak buat menyebabkan berlakunya masalah kesihatan ini.
Okay, everyone, let's see. Yes, dia ada kolesterol plaque sebab consumption of food that are high in cholesterol atau high in saturated fat pun boleh ya. Okay. Itu satu, boleh. Itu dari segi food intake kan. Okay, apa yang dia tidak buat? Itu apa yang dia buat, apa yang dia tidak buat. Dia tak buat apa. Patutnya dia buat apa yang mungkin boleh turunkan kolesterol tu. Okay. Yes, regular exercise to eliminate excess fat and cholesterol in the body. Very good. And then satu lagi boleh yes, consume food based on the food pyramid. Maksud dia kena kurangkan intake of carbohydrate and lipid and increase consumption of vegetables and fruit. Okay. So kita boleh tambah juga kat sini, excessive intake of carbohydrate will cause the body to convert it to become fat. So excessive fat juga menyebabkan increase in cholesterol lah. Kan? Bila individual ni ini sekejap ya. Ini kita nak bagi tahu, kita bukan nak bagi nasihat kat dia tau. Ini kita buat tekaan apa yang individu ni buat sampai boleh ada kolesterol plaque. So kita kata individu ni banyak makan saturated fat, and then atau food rich in saturated fat. Jadi excessive fat and cholesterol tu will be deposited in the artery to form cholesterol plaque, for example lah. Kalau tak ada pun tak apa ya, ada banyak lagi. Okay, kemudian instead of kata the individual should, mungkin kita boleh nyatakan, sebab kita nak bagi tahu sebab ni, kita terus kata the individual lack atau does not do physical exercise. Apa yang dia tidak buat, okay, atau apa yang dia buat tu menyumbang kepada formation of cholesterol plaque tu lah. Apa yang dia buat, dia makan food high in saturated fat. Apa yang dia tak buat, dia tidak buat exercise, menyebabkan excessive carbohydrate intake will be converted to become fat. Okay. Lack of exercise sudah, lack of physical activity tu sama lah ya. Okay. So 3 marks for that. So kita bukan nak apa nak kata, kita bukan nak bagi dia nasihat tau. So ayat-ayat seperti the individual should, dia sepatutnya buat apa tu kurang sesuai dalam soalan ni. Dalam soalan ni kita nak reason. We want to give reason why there is a formation of cholesterol plaque in there. So kita terus membuat ayat-ayat lebih kurang macam menuduh lah, atau basically cubaan kita untuk explain kenapa individu tu macam tu. The individu consume food in consume excessive food high in saturated fat. Kemudian does not do physical exercise. So this causes increase in cholesterol in the
blood, for example. Okay. Okay. Alright. Okey ya, untuk mereka yang sudah, klik pada nota yang kedua yang saya bagi pada income messages tu, kita boleh masuk sekejap lah immune system. Cepat ni nak masuk, ada lebih kurang 45 minutes lagi. So kita boleh terus pergi ke situ ya. Okey, sekejap saya tengok dulu dekat immunity ni siapa yang dah ada. Okey. Alright, thank you for your prompt response. Okay. Okay, almost there Nurin. Boleh dah tu. 1, 2. Alright. All of you got 3 marks. Good. Sebab ini hanya senaraikan saja. Oh sorry, borang yang ada dekat sini tak payah isi ya. Allah Akbar. Saya lupa nak remove tadi. Sebab saya guna untuk kelas. Alright, kejap ya. Saya pergi ke next slide. Okay. Okay. Kat sini tak ada apa-apa. Kejap ya. Mana dia punya teacher dashboard tadi? Saya tutup tadi. This one. Alright, dah ada teacher dashboard. Okay, yang tadi saya end dulu dan send to your email ya. Heartbeat. Okay. Okay, jom kita tengok this one first. Okay, and then let me convert it into draw function. Okay, sekolah ada yang nak buat ada nak buat catatan. Allah Akbar. Okay, jom kita tengok. Okay. Now, semasa kita discuss mengenai different types of blood tu kan, kita diperkenalkan kepada dua istilah ya, iaitu antigen dan juga antibody. Kita kata kat situ kalau darah tu jenis A, it will have antigen A on the surface of on the surface of the cells, red blood cells, and then the body of the individual will produce antibody B. So dalam konteks defense, satu lagi istilah, satu lagi explanation mengenai the term antigen is foreign particles that enter the body and subsequently stimulate the immune response lah. Okay, so foreign particles tu can be different red blood cell atau sel, tisu atau organ yang datang daripada sumber luar dan tidak sesuai dengan badan kita. Sebagai contoh, kalau kita darah A, yang masuk tu darah B. So dia dikira sebagai foreign particles jugalah. Okay, foreign particles also can be microorganism that can cause diseases, iaitu pathogen. So antigen ni can be pathogens atau foreign particles ya, boleh jadi sel-sel badan atau sel organik cells from different sources out of our body. So pathogens can be bacteria, virus and diseases. Dan untuk antibody pula, antibody tu secara umumnya adalah sejenis protein yang dihasilkan oleh limfosit untuk masuk ke dalam blood plasma. Once the blood plasma enters once the antibodies enter the blood plasma, it will wander around to find antigens and will do immune response lah. For example, dekat sini on the surface of the on the surface of the foreign particles ada yang warna kuning tu antigen. So antigen tu menepati
sifat atau menepati bentuk antibody. So antibody pun attach pada antigen, menghasilkan satu tindak balas imun kat situ ya, iaitu kalau kat sini immune response tu ialah agglutination lah. Okey, tak apa, nanti kita tengok satu persatu ya tindak balas antibody. So anak-anak, badan kita ni ada 3 jenis body defense mechanism. Ada 3 level. The first and the second body defense mechanism adalah non-specific. Maknanya kalau antigen tu masuk ke zone tersebut, zone yang ada defense ni, maka inilah defense yang akan dijalankan tanpa mengira jenis antigen yang masuk lah. Okay, so untuk first line of defense, there are 2 mechanism that can be used to provide defense. The first one is physical defense. Macam kulit kita dia provide physical defense. Nanti kita tengok ya. And then chemical defense, for example, from our mucus, stomach acid, and also lysozyme lah. Ada juga mekanisme dalam badan kita untuk first line of defense, kita buat expulsion. Kita batuk, kita bersin, kita muntah dan kita cirit-berit. Okay, once kalau kita tengok dekat sini, first line of defense ni position dia banyak dekat sistem yang terdedah dengan foreign particles. For example, stomach acid tu adalah a part of digestive system kan. And then bila kita cakap pasal mucus, coughing, sneezing, itu berkaitan dengan kita punya respiratory system lah. Okay, itu defense yang terlibat dengan sistem yang memang frequently in contact with foreign particles seperti makanan dan partikel dalam udara. Once these antigens enters the intercellular spaces. Dia masuk ke dalam intercellular spaces, dia bukan ada dalam kita punya digestive tract atau respiratory tract. Inilah yang berlaku second line of defense. So white blood cell will conduct phagocytosis, nanti kita akan tengok inflammation dan juga badan kita mula demam lah, fever, because the high temperature is no longer suitable for the growth of that particular antigen lah. Okay, and then last kali ialah third line of defense. Dia dah badan kita dah puas buat fagositosis, dah demam macam dan sebagainya, masih lagi belum menurun kadar jangkitan. Simptom masih belum surut. So badan kita akan start untuk produce specific antibody so that it can attack the antigen much better. Okay, jom kita tengok first line of defense dululah. Okay, sorry, saya tukarkan slide ni kepada boleh draw. Okay, untuk first line of defense, the skin provides physical barrier because it is tough, it is consists of many layers and it is very difficult for microorganisms to penetrate. The continuous shading sebab ada banyak layer kan, so kita punya skin ni selalu saja dia punya layer tu first layer tercabut, second layer tercabut. So walaupun ada microorganism attached on the surface, nanti kita shed. Sebab itulah kita kena selalu basuh tangan. Basuh tangan, mandi adalah cara kita bagi mechanical protection pada our body. Kita gosok badan kita untuk membantu continuous shedding of that cell layers tu jugalah. Okay. And then dari segi chemical defense, chemical mechanism, the skin can produce sebum and also sweat. Okay, blood clotting kita dah tengok tadi. It physically form a plug that prevent bacteria from entering. And then bila kita cakap pasal sebum dengan kita cakap pasal sweat dan juga dalam mucus dan saliva, dia ada enzim lysozyme that can break down the wall of bacteria that can dissolve and destroy certain types of bacteria. Pada kita punya respiratory tract, kita ada mucus yang mempunyai lysozyme juga, dan kita juga ada hydrochloric acid that is very acidic
and it is not suitable for the growth of antigens. Okay, jom kita tengok dekat sini. Okay, tadi kita dah tengok mechanism, defense mechanism by the skin. Can you explain how the skin act on the first line of defense mechanism? So markah dia 2 saja, so boleh pilih mana-mana satu ya, dan explain fungsi karakteristik yang satu tu. Okay, boleh teruskan. Oh, sorry. Saya tukar kepada, sekejap ya. Banyak kali dah saya nak tukar tapi saya lupa. Saya tukar kepada text function. Sekejap ya. Okay, susah kan kalau nak tulis bukan text function kan. Sekejap ya. Okay, dah text function. Sorry ya. So, contoh yang diberikan dekat situ, ada contoh kat bawah tu, sebab ini adalah lebih kurang macam explain how skin act ni lebih kepada macam adaptation. So guide kat bawah tu boleh membantu Okay, good. Okay, yang Nurin bagi tu cukup boleh dapat 2 markah. Sebab karakteristik dia ialah tough and difficult. Tough. So, function dia difficult to be penetrated by microorganism. Okay. Dah dapat 2. Kalau soalan yang sama, 4 markah, Nurin boleh tambah lagi lah karakteristik yang lain. Okay, untuk yang first tu, yang Rabiata tulis tu, karakteristik untuk prevent entry tu tak ada. So tak dapat, kalau nak cerita pasal prevent entry tu tak dapat full mark lagi lah. Tapi ayat yang kedua tu boleh dapat full mark. Continuous shedding is the characteristic and then difficult for microorganism growth is the function. Okay. So kalau ayat yang first tu kena tambah sikit. The skin is tough ke, the skin has many layers ke, apa-apa karakteristik yang berkaitan dengan prevent entry tu ya. Macam tough and difficult. Okay, Putri dapat 2. Okay, saya tunggu. Apa nama? Saya tunggu jawapan Adrina. Okay. Okay, jawapan jawapan Nur Adrina ni dapat ya 2. Okay, semua dapat 2 markah. Good. So it can be, kita boleh cerita pasal yang physical atau yang chemical lah ya. Okay. Sekejap ya. Okay, tak apa, boleh tambah last sekali.
Okey. Jom kita tengok another the other three ya, explanation dia. Okay. So the next part kita nak tengok fever, phagocytosis dengan inflammation. Sekejap ya. Saya kena buka link dulu. Okay. On the next slide tu saya nak tunjukkan phagocytosis tu. Sekejap ya. Saya buka dekat sini. Okay. Sebab next slide ni dia ada video. Okay. Bila tengok video dia, kita akan lebih appreciate lah macam mana phagocytosis ni berlaku. Okay. Okay, saya tunjuk dulu So, ini yang bentuk rod ni adalah bakteria yang dah antibody dah agglutinate lah. Sebab tu dia terkumpul. So bila dia dah terkumpul, dah agglutinate macam ni, white blood cell simply pergi dekat dia, lepas tu terus buat phagocytosis lah. Boleh tengok phagocytosis dia, nampak terus lenyap bakteria rod tu. White blood cell yang ditunjukkan dekat sini adalah macrophage Okey. Kat sini dia nak tunjuk yang warna merah tu adalah semua bakteria yang dia dah makan tadilah. Okey. So, based on the video, we can see that the phagocytosis process of white blood cell is similar to other phagocyte that we have discussed in chapter 2, macam amoeba. So, jom kita cuba soalan ni ya. Okay, jom kita cuba soalan ni. The diagram shows blood cell Q acts on the second line of defense. Can you explain the action of blood cell Q against bacteria? Okay, against bacteria. So, animated GIF video tadi tu pun saya ada lampirkan pada slide tu. Okay, boleh tak kamu explain satu persatu nama proses dia apa, blood cell Q tu most likely apa dan sebagainya lah. Saya show responses. Sekejap ya. Asyik sangat membaca, lupa nak tekan show responses. Okay, very good. The name of the process is phagocytosis. That is a good start. Blood cell Q tu most likely adalah neutrophil atau macrophage ya. If you want to give a name, sebab kita dah level form 4, kita kena bagi nama spesifik lah. So kita dah belajar kan. So if you want to give a name to blood cell Q, it is most likely neutrophil atau macrophage.
Oh, okay. Very good. So cerita dia masih lagi sama kan? Neutrofil. Since neutrofil tu buat fagositosis, kita juga boleh panggil sel tu sebagai phagocyte lah. Okay, sel tu sebagai phagocyte. So the phagocyte atau neutrofil ada tak yang sebut? Yes. Kejap. Oh, the white blood cell contains. Okay, cadangan saya, Rabiatul, instead of contains, kita bagi tahu the white blood cell extend. Extend pseudopodia boleh? Okay, extend pseudopodia to engulf the bacteria. Okay, boleh. Sekejap ya. Okay. Alright. Okay, good. So, extend pseudopodia. Lepas tu engulf the bacteria. Okay, lepas tu extend pseudopodia tu satu, engulf the bacteria tu satu lagi markah ya. Dia kira dua yang berbeza. Lepas tu bila dia dah engulf, apa yang dia buat kat situ? Okay, sebelum digest, dia engulf, lepas tu bakteria tu surrounded atau placed inside a phagosome atau food vacuole. Lepas tu baru kita cerita pasal digest tu lah. Dia digest tu dia guna apa? Dia guna enzim lysozyme. So, enzim lysozyme ni akan digest atau destroy the bacteria atau kill the bacteria. Okay, almost there. Okay, dia punya essence dia ialah nama proses fagositosis. Kalau nak letak nama blood cell Q, neutrophil pun boleh. Dia punya proses nombor 1, extend pseudopodia. Nombor 2, engulf bacteria. Nombor 3, surrounds the bacteria atau place the bacteria inside the food vacuole. Nombor 4, the white blood cell will secrete lysozyme. Dan lysozyme ni will destroy the bacteria atau kill the bacteria. Mula digest, lepas tu kill bacteria. Yes. Lupa pula digest dulu ya. Okay, sebab dia enzim kan. Okay, I give you another minute untuk update ya. Okay, almost there to everyone. Almost there. Rabiata punya cukup. Okay, yang lain tu almost there. 1, 2, 3. Belum lagi. Nori punya pun belum lagi. Almost there. Okay, almost there. 1, 2. Sekejap 1, 2, 3. Almost there. Okay, Putri punya ayat terakhir tu dah habis. Dah dapat full mark Alright. Okay. Okay, boleh. 1, 2, 3. Alright. Yang lain semua dah dapat. Full mark Good job. Okay, jom kita tengok mengenai apa ni? Inflammation. Okay. Before we start discussing about inflammation, can you provide a description, 2 sentence description regarding
inflammation ni apa karakteristik dia? Tak perlu nyatakan function sebab ini bukan soalan, explain kan? Can you describe the condition of a cell bila dia tengah inflame? Alright, sifat dia adalah immediate response. Very good. Okay, immediate response. Okay. Very good. So inflammation is the immediate response at early stages of infection. Yes, berlaku semasa early stage of infection. Lepas tu dia punya description dekat situ kan, bila berlaku inflammation, seperti cadangan rabiat tu lah, inflamed area will become, ada swelling, turn to red and feel painful. Okay. So apa yang kamu kalau kita nyatakan kat situ destroy and neutralize harmful action of microorganism tu tak ada masalah, tidak salah, tapi dia tak kira sebagai sebahagian daripada markah lah ya. Okey. Kemudian jom kita tengok apa description yang ada dekat sini ya. Jadi bila untuk prevent blood clotting, substance dia ialah heparin, tapi untuk memulakan inflammation ni, the damaged tissue will release a substance called histamine. So histamine ni akan menyebabkan blood capillaries to expand, sebab itulah kawasan yang injured kita nampak dia merah sebab blood capillaries mengembang dan menghampiri permukaan kulit lah. And then because of the expansion of the blood capillaries, the more volume of blood can come to the injured area and then will bring more phagocytes and clotting factors in the infected area. Itu tujuan bagi blood vessels atau blood capillary tu saiz dia lagi besar supaya lebih banyak darah masuk, lebih banyak phagocyte akan datang, lebih banyak clotting factor akan berkumpul dan memulakan proses blood clotting mechanism yang kita discuss tadi lah. Bila bila phagocyte atau white blood cell tu dah banyak datang kat situ, maka there are a lot of white blood cells that are able to fight back pathogens, antigens yang berjaya masuk ke dalam intercellular space semasa ada luka pada peringkat awal tu ya. Alright. So, for the next part, kita berkenalan dulu dengan third line of defense. Okay. Third line of defense ni basically kita discuss mengenai immune response. Kita cakap pasal penghasilan antibody. Okey, dalam rajah ni menunjukkan beberapa punca yang menyebabkan kita punya lymph nodes, especially dekat kawasan tekak ni, kita rasa macam kawasan tekak kita ni membengkak sebab dalam tu ada lymph nodes tu swells. So one of the many reasons are infection, kan? Okey, ataupun ada common cold, ada flu, ada strep throat,
ada tonsillitis dan sebagainya lah. So kawasan lymph nodes. Can you explain the role of lymph nodes in third line of defense mechanism? Apa yang dia produce? Apakah ciri-ciri bahan yang dia produce? Dan sebagainya lah. Alright, boleh mula apa fungsi-fungsi lymph nodes ni ya? Okay. Very good. Dalam lymph nodes, apa yang dihasilkan dalam lymph nodes? Lymph nodes hasilkan lymphocyte. Very good. Okay. So, bila ada infection kan, lymphocyte ni banyak lymphocyte akan terkumpul dalam lymph nodes, and lymphocyte tu buat apa? Produce antibodies. Very good. Okay. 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 So, dia makan ada 4 kan? Sebab lymph nodes produce lymphocyte, and then markah kedua, lymphocyte produce antibody. And then nombor 3, apa yang antibody tu buat? Okay, apa yang antibody tu buat? Markah ada berapa tadi? 4 Okay, satu lagi, sebagaimana yang disebut oleh Nurin, mengenai lymph node juga ada macrophage. Macrophage juga fungsi dia destroy bacteria, dead tissues and foreign substances through phagocytosis. Jadi, okay. So, ada 2 komponen kat situ lah macam kenapa Nurin punya dapat 4 markah. Sebab nombor 1, sebut ada macrophage, dalam lymph nodes ada macrophage, dan nombor 2 fungsi macrophage tu apa. Kemudian poin yang ketiga Nurin cerita pasal macrophage tu boleh buat phagocytosis. Ada 3 poin pasal macrophage dalam lymph nodes. Okay, mana-mana 2 daripada 3 tu lah, sebab nanti kita nak explain fungsi yang lain pula seperti production of lymphocyte. Lymphocyte ni pula produce antibody, dan tindak balas antibody tu destroy antigen pun boleh ya, destroy antigen. Bukan patogen, tak semestinya patogen lah, boleh jadi antigen. Okey, 1. Okey, boleh. Okey, Rabiatu pun dapat 4 marks. Kita tengok kat sini ya. Wano Adrina 1, 2, 3. 4. Okey, boleh dapat 4. Putri, almost there, habiskan. Ayat first tu, sekejap Kalau lymph node produce lymphocyte boleh tak? Lymph nodes form in lymphocyte. Lymphocyte yang ada dalam lymph nodes kan? So, tiba Sarah masuk.
Okey. Okey, sikit lagi ya. Lymphocyte form in lymph nodes. Okay. Alright. Contain macrophage that kills pathogen via phagocytosis pun boleh. Okay, I think we have time for another explanation ya. Part yang last kali ni tak ada apa-apa, saya just nak explain sajalah. Okay, so alang kepala kamu cerita pasal fungsi limfosit ni kan? Okay ya. Sorry, saya tukar ini kepada boleh draw lah. Okay ya. Sekejap ya. Mana yang boleh draw tadi? Saya carry forward pula kat sini. Sekejap ya. Yang ni boleh draw yang last kali ni. Okay, silap pula. Okay, so anak-anak dekat sini boleh draw. Okay, sambil saya explain tu kita tengok kat sini lah. Okay, ini kita tak discuss in detail dalam kita punya level, tapi I think it's a good explanation lah. Okay, so kita tahu dalam second line of defense, salah satu proses yang dijalankan untuk buat second line of defense ialah phagocytosis. Phagocytosis ni dibuat oleh macrophage dan juga neutrophil. Okay, now dalam badan kita limfosit ni ada dua jenis, iaitu B limfosit dan T limfosit. So fungsi T limfosit ialah stimulate B limfosit dan fungsi B limfosit ni yang menghasilkan memory cell dan seterusnya produce antibody. Okay, so macam mana T limfosit tu stimulate B limfosit? T limfosit ni dia akan mengambil sebahagian. Okay, apabila berlaku phagocytosis kan, bila macam white blood cell macam macrophage ni dia telan antigen. Okay, dia telan antigen. Sekejap ya. Bila dia telan antigen, kamu nampak dekat situ dia ada label dendritic cell tu kan. So macrophage yang mengandungi atau sedang memakan antigen tersebut, fragment atau sebahagian daripada struktur antigen tersebut diberikan kepada T limfosit. Okay, so bila dia dah bila fragment antigen tu ada pada T limfosit, kita panggil T limfosit tu sebagai activated helper T cell. Okay, tak apa. Yang penting dekat sini macam mana T limfosit tu stimulate B limfosit. T limfosit dia ambil maklumat, sebahagian maklumat daripada antigen tu daripada white blood cell. Kemudian T limfosit akan berikan maklumat antigen tersebut kepada B limfosit. Itu yang dikatakan sebagai stimulate B limfosit lah. Sebab B limfosit tu dia nak start produce antibody, dia nak dapat maklumat daripada mana? Mestilah kena ada sort of macam information macam mana rupa antigen ni, apakah DNA dia dan sebagainya lah. So maklumat tu datang daripada T limfosit. T limfosit dapat daripada mana? Daripada white blood cell yang buat phagocytosis tadi. Okay, so bila dia dah dapat maklumat, is stimulated by T limfosit, B limfosit akan mula menghasilkan klon yang mampu untuk menghasilkan lebih banyak antibody. Okey, pada masa yang sama B limfosit yang kita tengok B limfosit tu yang B limfosit yang pandai buat antibody, dah tahu macam mana nak buat antibody spesifik, bilangan dia dah bertambah lah. Okey. Dan B limfosit ni nanti sebahagiannya akan stay dalam badan kita dalam bentuk memory cells. Okay, bila ada memory cells ni lah, barulah kita dikatakan mula nak ada keimunan atau immunity towards specific kind of diseases.
Kalau tak sure lagi part ni, jangan risau. Saya akan repeat lagi sekali apabila kita belajar pasal active immunity dan passive immunity. Ada graf-graf tu lepas ni ya. So dia punya take home point untuk slide ni ialah kita selalu cakap T lymphocyte tu stimulate B lymphocyte. Dia stimulate macam mana? T lymphocyte dia ambil maklumat antigen daripada phagocyte, daripada white blood cell yang buat fagositosis tadi. Maklumat tersebut dia pass kepada B lymphocyte. Itu maksud stimulating B lymphocyte. Sebab bila maklumat tu sampai dekat B lymphocyte, dia akan mula produce memory cells that produce antibody. Memory cell yang bilangan dia lebih banyak supaya lebih banyak antibody spesifik boleh dihasilkan. So saya nak simpulkan kat sini apa yang kita dah discuss. First kita dah discuss mengenai first line of defense iaitu iaitu sejenis non-specific defense, sama juga dengan second line of defense, non-specific juga. Dan kita tengok apakah mekanism-mekanism yang ada untuk first line of defense dan second line of defense. Kemudian kita berkenalan dengan komponen-komponen yang menghasilkan third line of defense. Nanti subtopik 2, subtopik seterusnya memang berfokus kepada third line of defense ni lah. So jangan risau, kita akan discuss dengan lebih mendalam mengenai peranan lymphocyte ni lah. So Abandina ada apa-apa soalan tak kat sini? Okay, boleh tulis ya dekat sini. Kalau tak ada, boleh tulis tak ada Sekejap. Okey. Sekejap Betul tak dia ada 3 subtopik kan? Betul. So the next part ialah action of antibodies and also types of immunity, di mana kita tengok graf-graf tu lah. Okey. Okey, tak apa. Kalau tak boleh, tak ada. Tak boleh nak tulis. Tak apa, kalau tak ada pun tak apa. Saya akan buka paddock ni kepada student base. Mungkin dekat sekolah kamu dah start discuss atau belajar pun mengenai action of antibodies ni. So kalau ada apa, bila kamu ingat ada apa-apa part yang macam dah belajar part ni atau dah belajar part heartbeat tadi, ada lagi yang masih belum clear, tulis dekat what was heart ya. Saya tukar kepada student base sekarang so that you can submit what was heart tu kemudian. Okay. Alright. First line of defense senang ya. Alright. Bagus. That is good. So saya mohon izin untuk berhenti 2 minit lebih awal. Kamu boleh rehat 2 minit lebih awal ya. So jumpa next week. Kita akan mula pukul 8 ya. So that is all for today. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum. See you next week. Salam, thank you teacher. You're welcome.